Hari ini di depan kita ini ialah Recon Isuzu MPR 70, lori 3 tan 4.8cc, turbo intercooler tanpa computer box. Okey, ini lori 3 tan 6 speed manual, panjang chassis 17 kaki. Unit ini kita pasang dengan body hook lift roll on roll off system. Okey, so hook lift roll on roll off system ini body dia, tong dia panjang 14 kaki. Okey, kalau chassis lori 17 kaki, kita boleh tarik tong 14 kaki paling panjang. Kalau chassis 14 kaki punya lori, kita boleh tarik 12 kaki punya tong. Okey, so sekarang tong dia atas lori. Nanti kita akan tengok operation macam mana control untuk turun dan naikkan tong dia. Okey, kita tengok dia punya luaran sedikit dahulu. Nanti kita demo dia punya operation. Okey, ini dia punya hook. Dia punya tong, ini tong 14 kaki. Okey, ini ialah dia punya railing untuk pemegang tong dia. Okey, pemegang tong dia. Okey, belakang ada satu lock. Lock ni boleh buka dan tutup. Masa tong atas lori, kita mesti kena lock. Okey, ini ialah roller untuk naik turun tong. Okey, belakang dia ada satu stabilizer. Stabilizer ni masa turun dan naik tong, kita mesti kena turun. Ini ialah belakang pintu tong, kita boleh buka kiri dan kanan. Okey, ini ialah pandangan dalam tong. Tong ni panjang 14 kaki. Okey, lantai besi, dinding besi, keliling semua pakai besi punya. Okey, kita tengok pandangan kiri. Okey, ini ialah tong. Tong yang mai peranan untuk dia tahan atau tidak ialah dia punya besi. Besi tiang dia. So, tong yang kita buat biasa ada 8 tiang, termasuk depan dan belakang. Okey, so kita buat 8 tiang, dia memang kukuh. Kalau kita buat 5 tiang atau 4 tiang saja, tong tu tak berapa kukuh. Okey, lepas tu tong ni belakang pun ada roller. Roller ni untuk dia gelongsor atas tanah, boleh pusing punya. Okey, di luar pun ada control panel untuk roll on roll off system. Di luar kita akan letak satu set. Di dalam dashboard pun kita akan pasang satu set. Okey, ini ialah roll on roll off punya sistem control panel yang dalam dashboard. Ini ialah dia punya PTO. So dia ada 4 control panel. Control panel di luar dia tak ada switch PTO, dia hanya ada 4 ini sahaja. So kita akan pasang siap sekali dengan dia punya guideline. Handle yang mana untuk function yang mana. So driver tak akan pening macam mana nak operate dia. Sekarang kita try operation untuk roll on roll off system. Okey, first kita kena free gear dulu. Make sure dia free gear. Okey, kita tekan clutch, masuk PTO dan lepas clutch. Okey, tekan clutch hanya untuk masuk PTO dan tutup PTO sahaja. Lepas tu operation semua tak payah tekan clutch. Okey, step pertama kita kena turun stabilizer. Okey, stabilizer dah habis turun. Kita buka lock dia. Okey, stabilizer dah turun, lock dah buka. Sekarang kita simpan dia punya hook pendek sikit.
dah naik tong, handbrake wajib kena tarik. Sebab kita tak nak kenderaan ni bergerak. Okay, kita turun habis dia punya tong. Dia kita dah turun habis sekarang. So kita pergi tengok sistem secara terperinci tanpa tong. Okey, ini ialah sistem forklift semasa tong diturunkan. Ini pandangan terperinci untuk sistem. Okey, kita tengok daripada stabilizer. Ini stabilizer semasa buka. Ini untuk menahan lori daripada kepala dia naik semasa turun atau naik tong. Okey, ini roller untuk pusingan yang boleh pusing senang naik turun tong. Okey. Ini ialah dia punya hook untuk menyangkut tong. Hook ini untuk menyangkut penyangkut yang ada di atas tong. Okey. Sistem ini dia pakai double acting shaft. Maksud dia ada dua batang shaft di kiri kanan. So kalau pakai dua batang double acting shaft memang cukup kuat untuk tarik. Okey, lepas tu dia punya lengan untuk hook ni boleh panjang dan boleh simpan. Ini dalam position yang paling panjang sekali untuk menyenangkan kerja naik dan turun tong. Okey, ini adalah dia punya lock dalam posisi terbuka. Masa nak turun naik tong ini memang kena buka. Masa tong atas lori ini akan dikuncikan, dia akan jadi rapat. Ini ialah dia punya railing. Tong mesti berada di atas dalam railing ni semasa di atas lori. Okey. Control panel nampak lagi jelas. Pak control panel sini. Switch PTO dekat dalam. Ini untuk operasi di luar. Untuk buat adjustment sikit. Ini hydraulic tank. Okey. Ini dia punya railing juga. So pandangan yang jelas kita boleh tengok. Piping, lepas tu sistem, lepas tu lengan, lepas tu hook dia dengan dia punya stabilizer. Ini ialah overall untuk roll on roll off sistem. Okey, sekarang kita try simpan balik tong. Kita try tarik balik tong ni. Sekarang kita nak tarik paku naik ke atas lori. First kita kena make sure hook di atas sistem lori sama tinggi dengan hook tong. Okey, sekarang hook dah masuk dekat pin punya penyangkut. Okey, kita boleh naik. So, pastikan lock buka, stabilizer turun. So, kita naikkan tong. kedepankan dia punya lengan. Jadi kita ke depan.
upgrade atas lori. Okey, pengunci untuk tong dah dikuncikan, stabilizer belakang dah dinaikkan. Lepas tu sekarang kita boleh tutup PTO. Dan lori ini sedia untuk dipandu atas jalan raya. Okey, ini ialah cara-cara untuk operasi forklift roll on roll off system.